Ant. A. Apron. Rain. Day. Make. They. Veil. Way. Straight. R. Farm. Father. Calm. R. Aunt. Heart. Air. Fair. Care. Bear. There. B. Bat. Rabbit. K. Cat. Kit. Duck. School. Mosquito. Q. Ch. Chip. Match. Future. D. Dog. Muddy. Pulled. E. Egg. Head. Friend. Leopard. Any. E. Feet. See. He. Chief. These. Ceiling. Ear. Dear. Dear. Here. Peer.